Yang warna merah tu kan? Yang warna merah. Okey, okey. Kita nak ke makam Sultan Tajul Arifin, Sultan keempat negeri Perak. Ini boatman. Hoi. Ah, so Irina duduk depan gini lah. Irina. Hey Irina. Okay. Pada sana ke? Sini tak ada. Apa dari makan waktu ke? Eh tak, mesti ada. Sultan keempat eh? Jom. Bukit kertau banyak tak? Pokok apa ini? Tak pastilah pokok apa. Berbelang-belang. Ha, dekat bukit kertau banyak. Cenur. Kat sini cuma ada makam je bang eh? Ada makam. Lain tak ada? Kota-kota lama pun tak ada? Oh. Okey. Alhamdulillah. Kan dia nak naik kan? Ha? Kau? Ayo. Alah.